RM3 juta bantuan banjir diperuntuk Majlis Agama Islam Negeri Johor Ma'inj kepada penduduk terjejas. Daripada jumlah itu, RM305,000 diserah kepada pejabat daerah Segamat Tangkak sebanyak RM268,000 dan Muar RM168,500. Selain bantuan kepada penduduk terjejas, 6 masjid yang terjejas teruk masing-masing 3 di Segamat, 2 di Tangkak dan 1 Muar akan dibaik pulih segera. Bantuan kerosakan rumah, yang mana bantuan ini boleh diminta terus kepada Ma'is lah. Ya. Kemudian bantuan-bantuan seperti kerosakan harta benda dan juga bantuan-bantuan seperti menanggung segala keperluan-keperluan pembelajaran anak-anak di sekolah. Ma'inj memperuntukkan RM30,000 baik-baik pulih masjid dan RM10,000 lagi bagi surau.